Kau kena wai dan mui doang tau. Semai ni nanya, mai. Mau dek nanya. Au. De dia nak wai? Nak dah dah. Dak dek kau tau noh. Oh. Mana nak baka baka hidung saya laki ka jua. Wai ni ka jua. Eh. Mana bahai ka jua? Nya mak aku ko dempai lama ni ngap pesan nya. Nemu aku dah tepa mu mai dian. Au kian gerengah sah kian. Kayak muka kayak kabar kita ya, kabar kita ya. Aku nanti nemu tusuknya. Kajua, nek jua, kajua, nek jua. Nah, oh, kayak muka ehnya. Coba serumeh ya, sih nak kau serukan. Iya, bini ya, siapa nama? Bini jua. Bini jua. Oh. Nah, tanya nya, nek. Eh. Kira ni mukanya i? Muka eh. Ani mukanya itu ipa kita eh. Oh, iya. Kenapa ni kenapa ini saya jua? Nyanyai. Iya. Nah. Nya, ni ya. Nyai. Nyai. Au. Nyai purale. Nyai purale. Aha. Hari sungai Yende. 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 Hmm. Betul.